Yeah um... Tidak boleh kita abaikan ya panggilan nombor giliran 110. Cukup nostalgia kalau anda berada di kaunter-kaunter perkhidmatan awam. Ya. Jadi pastikan anda berada di kaunter yang betul untuk anda mendapatkan perkhidmatan yang sebetul dan juga setepatnya. InsyaAllah Allah um, di kaunter-kaunter perkhidmatan awam dan juga di kaunter-kaunter uh, servis agensi dan institusi ini akan menjadikan yang terbaik untuk anda khususnya di Jabatan Pendaftaran Negara. Selanjutnya kita nak bercakap tentang um, isu tenaga nuklear, harapan dan juga cabaran. Dalam konteks ini kita melihat tentang uh, bagaimana Pembangunan nuklear ini bukan saja untuk persenjataan tetapi nuklear ini dalam konteks mungkin perubatan dan juga teknologi dan sebagainya. Jadi, apakah yang boleh kita telahi berkenaan tentang pembangunan harapan dan cabaran bagi nuklear ini? Kita bersama dengan Dr Muhammad Rawi Muhammad Zain yang juga merupakan ketua pengarah agensi nuklear Malaysia. Assalamualaikum, selamat pagi Dr? Puan, Alhamdulillah. alhamdulillah. Uh, doktor, alhamdulillah. agensi nuklear Malaysia masih utuh dan juga kekal ya di Bangi. Insya, insya Allah, Alhamdulillah, insya Allah, ya. um, menjadi sebuah institusi yang dalam konteks pembangunan uh, nuklear dan juga pembangunan isu-isu nuklear di Malaysia. Jadi um, tak terlambat untuk saya mengucapkan tahniah atas pelantikan doktor. Terima kasih atas ucapan tersebut. Lah. Malaysia. Uh, kita nak tahu sebenarnya bila bercerita tentang agensi nuklear ini, mungkin pemahaman masyarakat tentang peranan dan juga fungsinya itu uh, perlu diperjelaskan. Jadi, yeah. apa fungsi dan peranan asas bagi agensi nuklear Malaysia? Doktor? Okay, terima kasih Encik Ismail. Yeah. Uh, Berkenaan dengan uh, soalan uh, fungsi agensi nuklear Malaysia. Mm -mm. Fungsi agensi Nuklear Malaysia sebenarnya adalah untuk menjalankan penyelidikan, ya. menjalankan aktiviti komersial, hmm. kita bagi perkhidmatan dan juga apa tu menjalankan kreativiti lah. Kreativiti sebagai seorang hmm. jurutera, sebagai seorang penyelidik dia di yang yang terlibat dalam bidang nuklear. Okey. Kemudian kita hmm. juga berperanan atau berfungsi sebagai tempat orang kata menjalankan urusan melibatkan bekas sisa-sisa nuklear atau sisa radioaktif. Okey. Jadi kita uruskan di, di sana, kita juga berfungsi untuk sebagai agensi penghubung eh, dengan uh, Jabatan Tenaga, Agensi Tenaga Atom Antarabangsa IAEA di Vienna. dan juga kita adalah uh, uh, apa ni agensi yang bertanggungjawab. Yeah. Untuk CTBT hmm. iaitu satu organisasi yang mengawal berkenaan dengan ujian letupan hmm. uh, nuklear, lah, senjata okay. nuklear. Jadi itulah antara aktiviti agensi nuklear Malaysia secara umum. Lah, hmm. Di dalam konteks penyelidikan, kita menjalankan penyelidikan yang melibatkan seperti mana yang Encik Ismail sebutkan. Lah. Yeah. Dalam bidang perubatannya, dengan dalam bidang pertanian, mm -hmm. dalam industri, yeah. dalam alam sekitar dan berbagai-bagai mm. kita kata pelbagai yeah. bidang sains lain yang kita terlibat sebenarnya. Mm -hmm. Cuma aktiviti-aktiviti yang kita dijalankan ini tidak dapat dirasai oleh masyarakat secara langsung. Yeah. Jadi kita melalui agensi lain, Contohnya dalam bidang perubatan kami terlibat untuk penghasilan radioisotop ya. bagi tujuan perubatan. Jadi hmm. yang dapat dilihat adalah di hospital. Baik. Tapi di belakangnya sebenarnya aktiviti yang melibatkan uh, nuklear hmm. lah. penghasilan radioisotop untuk perubatan. Ya, dalam ya. pertanian pun sama. Hmm. Jadi kami menghasilkan uh, benih-benih uh, hasil-hasil pokok variasi baru, misalnya. Misalnya baru-baru ini kita lancarkan padi, NLA hmm. uh, 152, contohnya. Okay. Dan uh, di samping itu, kita juga dalam industri, hmm. kita bagi perkhidmatan kepada industri, minyak dan juga gas. Okay. Jadi, banyak sebenarnya. Yeah. Uh, cuma yang dapat merasai adalah pihak industri. Hmm. Rakyat di peringkat orang kata individu, tidak dapat lihat perkara tersebut. Ya, maknanya rakyat ni merasa ide end product. Yang ya, dimasarkan. jadi, jadi sebenarnya di belakang tu adalah teknologi nuklear lah ya, sebenarnya. Ya. Um, ya, kita lihat ya, sebenarnya uh, kalau kita lihat pembangunan itu tadi merujuk kepada pembangunan lestari hmm. dalam konteks uh, nuklear ini. Jadi, uh, itu adalah salah satu harapan kita untuk melihat bagaimana nuklear boleh diterjemahkan dalam pembangunan lestari. Uh, apa mungkin khidmat nasihat yang ditawarkan oleh uh, agensi nuklear Malaysia? Okay, Okey, uh, berkenaan dengan uh, khidmat nasihat, uh, Sebenarnya banyak tetapi untuk industri misalnya kami menjalankan uh, uh, apa tu uh, untuk pemeriksaan uh, logi misalnya logi-logi kalau kita tengok ya yeah. uh, di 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 mana di, di Terengganu misalnya logi Petronas mereka ada uh, Turus penyulingan minyak, misalnya. Okay. Jadi kami sebenarnya menjalankan perkhidmatan dan juga perundingan yeah. dengan mereka untuk memastikan uh, turus uh, kolom penyulingan mereka berjalan dalam keadaan baik, misalnya. Baik. Jadi banyak perkhidmatan yang yang yang, yang kita berikan lah. Mm. Di samping itu dari segi keselamatan dan uh, penggunaan uh, radioaktif, yeah. kami hantar pegawai pegawai kami uh, di di syarikat-syarikat tertentu yang memerlukan dan juga dalam latihanlah latihan kita sebenarnya di agensi Nuklear Malaysia kita ada training ini adalah contoh program yang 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 kita kata jalan yang yang kita adalah. Jadi hmm. di sini sem semua perkara yang melibatkan latihan-latihan hmm. dalam teknologi nuklear yang kita bagi kepada kepada masyarakat, kepada agensi-agensi tertentu, kepada yeah. industri kita kita telah lakukannya. Okey. Itu untuk industri atau kepada Yang atau ini apa? kepada industri, hmm. kepada individu yang bekerja dengan industri untuk sama ada mereka ingin jadi orang kata bekerja dengan syarikat ataupun bekerja individu secara profesional lah. Jadi kita ada dijalankan di, contohnya di dalam bidang perlindungan tanpa musnah contohnya okay. untuk untuk industri. Jadi kita ada berikan banyaklah latihan-latihan eh. -latihan. ataupun kalau syarikat inginkan inginkan pegawai perlindungan sinar mereka kita juga jalankan dan banyak lagi yang yang lain lah. Okey, tadi doktor ada menyentuh tentang kita menggunakan pakai garis panduan yang telah pun ditetapkan oleh IAEA ya, yeah. terbangsa. Tetapi bila bercerita tentang nuklear ini ramai yang mungkin membawa konotasi negatif ya hmm. tentang nuklear. Sebenarnya mungkin pandangan itu perlu diperluaskan dari segi konteks penggunaan nuklear yang selamat. Ya. Jadi bagaimana penggunaan dan pembangunan teknologi nuklear di Malaysia ini boleh dikatakan selamat? Dr. Okey, untuk pembangunan teknologi nuklear yang yang, yang selamat ini dia ada, merangkumi satu skop ataupun konteks yang besar sebenarnya. Ya di mana dia mengambil kira daripada sistem itu sendiri. Contohnya sistem yang kita nak bina mendapatkan teknologi nuklear, yeah. penilaian berkenaan dengan elemen keselamatan itu sudah pun berlaku. Okay. Sehinggalah kepada kepada alam sekitar di sekitarnya, yeah semua itu diambil kira dalam orang kata pembinaan teknologi yang melibatkan nuklear. Ya. Contohnya tadilah kalau kita nak contohnya di hospital ah bagaimana sinar X yang kita gunakan di hospital yang untuk untuk tengok dada kita dia dah ambil semua bahawanya sinar air itu dipanjangkan dalam arah yang tertentu sahaja. Kemudian di dalam konteks yang lebih besar, contohnya logi nuklear. Jadi dia dibina supaya sinaran itu tidak keluar daripada bangunan. Berada di dalam sahaja. Untuk memastikan alam sekitar kita selamat. Dan perkara yang lebih penting adalah sistem yang kita ada. Kita mesti patuhilah sistem di peringkat antarabangsa. Contohnya, IAEA mereka hmm. mengeluarkan ini sebagai contoh. Uh, Buletin-buletin uh, sebegini, uh, sebe sebe sebegini rupa hmm. uh, dan elemen-elemen yang melibatkan uh, keselamatan juga akan di, di, dikeluarkan oleh mereka. Jadi, secara sistematiklah apa ni faktor yang membuat keselamatan ini dijaga sebe, sebegitu rupa. Okey. Ha? Hmm. Saya, saya rasa Gari -gari ada garis panduan tertentu dan yang lebih penting adalah ada undang-undang. Ya. Yeah. Di Malaysia kita ada undang-undang yang tertentu hmm. dan kita ada penguat kuasa yang, yang yang tertentu. Contohnya undang-undang dijalankan di bawah Akta 304 ya. Yeah. dan penguasa dijalankan oleh Jabatan ya. Hmm. Uh, tenaga Atom. Jadi kita perlu ikut peraturan. di peringkat antarabangsa pula kita ada agensi uh, Tenaga Atom uh, antarabangsa. Ya. Yeah. Mereka sentiasa datang ke ke, ke Malaysia untuk memastikan uh, kerja-kerja atau aktiviti yang melibatkan nuklear ini berjalan dengan keadaan selamat. Misalnya, di Agensi Nuklear Malaysia, kita ada reaktor tergapus batin. Mereka datang setiap tahun untuk memastikan penggunaan reaktor hmm. dan juga reaktor, reaktor kita... Reaktor ini adalah untuk penghasilan... Reaktor yang kita ada di Agensi Nuklear Malaysia ini adalah untuk penyelidikan. Baik, bukan untuk... Bukan untuk penghasilan tenaga. Okay kita perlu dari segi kuasa, kuasa terma ataupun kuasa yang lebih besar seribu kali. Kita ada satu megawatt untuk penjanaan kuasa kita perlu seribu megawatt ataupun satu gigawatt. Okey. Untuk yang teknologi nuklear yang kata yang biasa digunakan sekarang lah. Okey. Hmm. Um ini sebelum kita bergerak lanjut, um pastinya kita perlu faham dan penonton perlu faham Penghasilan tenaga nuklear dan ujian tenaga nuklear, ujian senjata nuklear telah pun uh, diharamkan di peringkat antarabangsa yeah, ni. mengikut yeah, yeah. undang-undang selepas uh, perang dunia yang berlaku. Jadi perkara-perkara itu tidak perlu kita sentuh lebih mendalam. Cuma kita nak tahu uh, berkenaan tentang kepentingan tenaga nuklear um di Malaysia Datuk. Kita nak tahu apa mungkin um adanya perubahan teknologi semasa yang memungkinkan mendapat kehidupan lebih baik melalui tenaga nuklear ini. No, maaf, saya belum datuk lagi. <laughs> Insya-Allah okay, insya insya-Allah. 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 Okey berkenaan dengan penggunaan <laughs> tenaga nuklear di, di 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 Malaysia kita kita nampak kalau kita ingin bersama dengan negara-negara lainlah sebab sekarang ni di peringkat globalnya mm <laughs> di bawah konsep ataupun pendekatan terkini apa tu dipanggil perubahan energy energy transition ataupun peralihan tenaga seluruh dunia sekarang ini itulah pendekatan mereka dan salah satu elemen penting adalah tenaga daripada Ya. teknologi nuklear. Hmm. Jadi kita amat berharaplah kata di, di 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 Malaysia perkara ini dapat di di hmm. kata direalisasikan hmm. eh supaya kalau kita tengok eh di negara China sekarang ini contohnya. Hmm. Sebab saya ambil contoh negara China sebab dekat dengan kita. Hmm mereka ingin dan bukaing sedang membina berpuluh-puluh reaktor-reaktor. Ya. Hmm. Sama juga di UAE. Kita pergi ke Dubai misalnya, pergi hmm. ke Abu Dhabi naik ya. naik naik, naik kapal terbang apa? Emirates dan sebagainya. Ya. Kita tengok pembangunan begitu pesat. Hmm. Sebenarnya mereka baru sahaja memiliki dan menjana elektrik. Okey, melalui berdasar kena oh daripada tenaga nuklear. Bersih tenaga itu? Tenaga nuklear memang bersih, tidak ada penjanaan karbon. Hmm. Sebab proses yang digunakan untuk mendapatkan haba bukan daripada pembakaran. Tenaga nuklear tidak tidak bakar seperti mana hmm. Api terbakar sebenarnya. ya ya, ya. baik baik doktor untuk kepengurusan asia ni apa mungkin peranan agensi nuklear malaysia doktor a berkenaan dengan okey kami juga terlibat dengan aktiviti hmm. sempena dengan Kepengurusan ASEAN ASEAN contohnya baru-baru ini pada awal September 8 ya. hingga 10 September kita terlibat dengan sebagai tuan rumah kepada mesyuarat tahunan ke-8 ASEAN ya. Network on Nuclear Power Safety Research. Ya. Jadi untuk penjanaan tenaga di peringkat ASEAN kita dah ada pasukan dah. Ya. Kita dah ada rangkaian kita sendiri untuk memastikan penyelidikan dalam keselamatan reaktor yang melihat penjanaan elektrik itu berlaku walaupun kita belum ada elektrik. Mm -hmm. Tapi aktiviti di peringkat ASEAN kita telah pun ada. Baik. baik. Kemudian satu lagi sebenarnya kita juga adalah uh, tuan rumah kepada program uh, nuklear leadership untuk untuk tenaga. Okey. Baik, um terima kasih uh, Doktor <laughs> Doktor ni um, bukan saja suka berjenaka tetapi yeah. merendah diri orang. <laughs> <laughs> insyaallah ya, kita doakan yang terbaik uh, mana tahu uh, selepas pelantikan ini uh, dikurniakan ya lebih banyak rezeki insyaallah. Datuk Dr. kata <laughs> insyaallah. nanti. insyaallah. Insya <laughs> insya <Allah. laughs> terima kasih, <laughs> <doktor>. terima kasih <laughs> banyak eh. <laughs> terima kasih Doktor. bersama dengan <laughs> kami ya. um, ...Doktor Muhammad Rawi Muhammad Zain kita pengarah Agensi Nuklear Malaysia. Uh, maafkan ke kelaluan tadi ya doktor. Uh, Kita juga nak Cakap selepas ini um, berkenaan tentang uh, BMS 2025, Jom Jadi Superhero Anak Anda. Jadi kita nak um, menyaksikan terlebih dahulu perkongsian ini sebelum kita bersama dengan Syuhayda.